you. Naik pangkat kita. Ini bagus, tak tutup pun bagus. ini memang tak ada berkatnya orang punya hidup, tuan-tuan. Yang keempat, Al-Bukurah. Mesti bangun pagi. Tu sebabnya Nabi ajar pada para sahabat, Nabi doa kepada para sahabat, Allahumma barikli ummati fi buquriha. Ya Allah ya Tuhanku, kau berkatkanlah umatku yang bangun di waktu pagi. Lepas sembang subuh, jangan tidur lagi. Buka TV satu tengok Tengok. Ustaz saya ini. ustaz dalam TV1. Tengok. Aduh, cin apa apa ni kisah para nabi dan rasul. Sangat bagus. Tengok cerita nabi pahala dapat. Lepas tu siap-siap tu pergi pejabat. Kan bagus tu. Buku bangun awal. Jangan tidur pukul 9 baru nak pergi pejabat masa tu baru nak mandi dah pergi sampai pejabat bengong, tak tahu apa, apa kerja. Dah bangun lewat. Manakala yang terakhir al-bu'du anil fisq jauhkan diri kamu daripada melakukan maksiat. Dekat pejabat, banyak maksiat yang kita boleh buat. Internet, maksiat. Kadang-kadang kita suka sungguh mengomen dekat apa dekat Facebook. Hmm. Tahu tak apa yang kita komen, kalau mengguris hati orang, jawablah kamu di akhirat. Tengah buat kerja pun boleh buat maksiat. So berhati-hati tuan-tuan perempuan, para penonton yang dikasih sekalian, kalau nak betul-betul berkat kehidupan kita ini, berkat kita punya pekerjaan, pastikan segala yang disuruh oleh Nabi, segala yang diajar oleh para ulama kita ikuti insya-Allah. Wallahu alam. Hmm, Alhamdulillah dalam gelak ketawa sedikit sebanyak ada empat perkara yang saya ingat kita boleh ambil manfaat. Yang pertama, cari keberkatan dengan takwa, yang kedua amanah, cari KPI Allah dan insya-Allah KPI manusia tercapai. Yang ketiga bangun awal dan yang keempat jauh daripada maksiat insya-Allah rezeki yang kita kerja yang kita buat seharian akan berkat insya-Allah. Baik, kita nak bagi satu lagi peluang kepada penonton kita Silakan, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Namanya? Saya Nik Ahmad Talmizi bin Niklam dari Ni. Maran Oh, jauh Cik Nik, datang uh, daripada Maran Alhamdulillah uh, Kerja di sini atau kerja di Pahang? Bertugas di daerah Maran, Pahang hmm, Alhamdulillah ya. Terima kasih kerana datang malam ini, insyaAllah Baik, silakan Tuan Nik dengan soalannya Okay. Uh, pada sekarang, waktu sekarang ini, sering diperkatakan dengan good governance, yaitu takbir urus yang baik. Jadi saya mohon pandangan daripada ahli panel, apakah ciri-ciri good governance ataupun ciri takbir urus yang baik dari pandangan Islam? Hmm. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Tuan Nik. Confirm Tuan Nik eh, bekerja di Maran bukan di Putrajaya. Ya Tuan. Ya, sebab ya. kualiti soalan tu macam orang Putrajaya. Ah, boleh sebut good governance tu maknanya hebat orang Maran tapi spring lah kita bagi. Baik. Ustazah, uh, satu soalan menarik. Hari ini, Ustazah cakap soal good governance, tata kelola yang baik, takbir urus yang baik. Mungkin sisinya banyak kepada perspektif barat. Mungkin Ustazah boleh tunjukkan apa yang Islam nak dalam soal pengurusan yang baik itu. Silakan, Ustazah. Baik, terima kasih, Ustaz. Terima kasih kepada uh, saudara daripada Maran tadi. Ustaz, orang Maran pun suka orang putih kat Ustaz. Tuan-tuan ah. <laughs> dan puan-puan sekalian, uh, urus takbir yang baik ini, definisinya ialah... Melaksanakan tanggungjawab Ini kepada kita bekerja Melaksanakan tanggungjawab secara telus beraccountability dan berhemah Dari segi pengambilan keputusan dan penyampaian hasil Itu yang kita kena faham dari sudut definisi Urus tadbir yang baik Ciri-ciri dia banyak tuan-tuan dan puan-puan sekalian Antaranya ialah perkhidmatan yang cekap Kesungguhan perkhidmatan yang berkesan dan dinamik ia boleh berubah mengikut pada peredaran zaman mengurangkan pembaziran sumber pematuhan undang-undang amalan kejujuran keutamaan kepada pelanggan itu ciri-ciri dia yang ustazah fikir ramai pekerja-pekerja dah tahu sebab pekerja-pekerja memang kena pergi kursus tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang ustazah nak angkat perbincangannya juga pada malam ini ialah Bagaimana nak dapat pekerja yang boleh mengurus tadbir dengan baik? Kursus sebab kata ustaz hari-hari nak kursus ya ustaz sebab tak nak jumpa bos tadilah ya. Tapi kadang-kadang tak dapat juga mencapai urus tadbir yang baik. Maka ustazah tuan-tuan memberikan beberapa pandangan dan cadangan. Yang ringkas saja perkataannya iaitu ihsan. Jadilah orang-orang yang ihsan. Ihsan ini adalah satu sudut yang dibawa perbincangannya oleh Islam. Apa makna ihsan? Yang pertama, lakukan sesuatu dengan terbaik. Sebab tu sampai nak sembelih, binatang sembelihan pun disuruh ihsan. Tajamkan pisau, jangan nampak kat binatang lain nanti dia takut dan sebagainya. Sebab apa? Buat sesuatu dengan yang terbaik. Yang kedua, apa makna ihsan? Cuba letakkan diri kita di tempat orang lain. Kalau orang lain tu kena beratur menunggu kat kaunter sikit punya lama, kita pun tak suka nak beratur menunggu macam tu. Jadi buat sesuatu dalam perkhidmatan kita, jangan sampai orang menunggu terlalu lama. Kadang-kadang ustaz ni pun pengalaman ustaz dulu-dulu kala lah. Telefon mana-mana jabatan, pagi sampai ke senja, tak ada orang angkat lagi, lagu aja. Eh nak bagi tahu kalau kita tak suka, orang lain juga tak suka. So makna ihsan ialah empathy, letak diri kita di tempat orang lain. Dan yang ketiga, makna ihsan yang boleh membawa kepada urus tadbir yang baik ialah kita sentiasa merasa dilihat oleh Allah Azza wa Jalla. Dekat dalam bilik tempat kerja kita tuan-tuan, mungkin tak ada orang lain. Ya, orang lain mungkin pergi tempat lain, kursus dan sebagainya. Kita dua, tiga orang saja ni. Yang melihatnya adalah Allah. Dan ustazah melihat tuan-tuan, fitrah kita manusia, kalau ada orang tengok, kita akan buat elok-elok. Ya ustaz kalau ustaz nak cubit anak lah Tiba-tiba nampak ustaz Dr. Izhar Assalamualaikum ustazah Agak-agak jadi tak cubit ustaz Tak jadi Terus gosok je perut anak tu Padahal nak cubit tadi Sebab apa? Sebab ada orang tengok dan sebenarnya inilah perasaan dilihat oleh Allah Menyebabkan manusia akan bekerja dengan lebih baik Lebih beradab, lebih sempurna Nak memberikan satu perkhidmatan yang cemerlang Mudah-mudahan konsep ihsan dapat kita fahami pada malam ini Dan semua orang berusaha untuk melakukan yang terbaik Bukan kepada manusia Tetapi kepada Allah Wa qul'i'amalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Bekerjalah kamu, maka Allah akan lihat, Rasul akan lihat, orang-orang yang beriman akan lihat. Wallahu a'lam. Alhamdulillah saya ingat suatu terma ataupun istilah yang pendek tetapi besar maknanya ishan. Moga-moga malam ni dapat kita belajar sesuatu. Baik saudara penonton sekalian, kita akan berehat sekali lagi. Sekembalinya nanti kita akan simpulkan forum perdana kita di atas tajuk pekerja sihat produktiviti meningkat. Kita berehat seketika. Kembali bergabung di Forum Perdana Ewal Islam, kita telah banyak bincangkan sedari awal forum ini berlangsung tentang tajuk kita bersempena dengan Hari Pekerja 2015 dan kita masuk kepada sesi untuk kita simpulkan apa yang telah kita belajar daripada tajuk kita malam ini. Mungkin saya boleh mulakan uh, Ladies First lah kot eh. Mungkin Ustazah boleh mulakan dahulu apa yang boleh kita simpulkan di dalam tajuk kita ini. Silakan. Baik Ustaz, tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Kita bercakap tentang pekerja sehat yang pada Ustazah uh, punca ataupun sumber yang paling penting untuk menentukan kesihatan kita sebagai pekerja adalah kesihatan hati. ya Sehat hati, sehat tubuh, sehat mental, sehat fizikal. Paket itu sangat bermakna dalam memberikan gambaran kepada pekerja yang sehat. Apapun, kalau hatinya sihat, insyaAllah yang lain-lain juga akan menuju kepada kesihatan. Ala inna fil jasadi mudrah, idha saluhat, saluhal jasadu kulluh. Wa idha fasadat, fasadal jasadu kulluh, ala wahyal qalb. Ketahuilah bahawa dalam diri manusia ada segumpal daging. Kalau baik yang itu, baik semua yang lain. Kalau buruk yang itu, buruk semua yang lain. Dan lagi satu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk menjadi pekerja yang baik, kita pastikan ya meneliti dan menilai diri kita sendiri dalam pekerjaan ini sebelum, semasa dan selepas. Sebelum bekerja, baiki niat kita. Sebelum bekerja, baiki keazaman kita. Ya, baiki apa sebenarnya kita nak capai? Semasa bekerja, baiki dari sudut kesungguhan, kemahiran, ilmunya. Dan selepas bekerja, banyak-banyak infak, bersedekah, bersihkan harta, beristighfar kepada Allah. Mudah-mudahan yang kita lakukan di dunia, tidak setakat di dunia, tapi besok kita meraih pahala dan kebajikan daripada Allah di akhirat. Sebelum, semasa dan selepas, insyaAllah jadi pekerja yang berjaya dunia dan akhirat. Terima kasih Sultan Rafiza, Dato Izzah. Uh, Muslimin, Muslimat, para penonton yang dikasihi sekalian, saya nak simpulkan dengan sepotong hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang martabatnya merupakan hasan sahih. Maknanya hadis ini boleh pakai. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tuba liman tauba kasbuh pertama. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, syurgalah bagi mereka yang rezekinya semuanya halal. Jadi kita kena pastikan rezeki kita halal. Nak tahu rezeki kita halal ni berkah atau tidak? Gaji kecil cukup. Gaji besar pun berlebihan dan boleh digunakan pula untuk zakat, wakaf dan seumpamanya. Hmm. Yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang akan dapat syurga wasaluhat sariratu, murninya dalamannya, hatinya murni. Apa maksudnya? Maknanya dia ni tak sombong. Dia ini tidak pendengki orangnya. Kata sebagai contoh, ustaz uh, Hariri naik pangkat daripada sekarang 44 naik 52 atau menjangkau tu naik 50 C sebagai contoh. Patut saya tak boleh kata, "Eh, macam mana boleh naik? Oh my god." Kata. Kita marah itu rezeki dia. Setiap manusia ada rezeki masing-masing. Maka kita kata alhamdulillah, syukur sahabat baik saya naik pangkat. Maka dulu bawa kereta sendiri sekarang dah ada driver, maka lepas ni boleh ambil tompang naik untuk pergi kerja sama-sama. Ha, bagus. Jadi hati kena baik. Yang ketiga, wa karumat alamatuh. Zahirnya pun kuat, gagah sehat daripada sebarang penyakit. Orang ini dia jaga sebab ini adalah merupakan amanah. Maka dia akan tergolong daripada orang yang masuk syurga. Manakala yang keempat kata Nabi SAW. Wa azala anin nasi syarruh. Dan dia cuba elakkan daripada melakukan keburukan kepada orang lain. Dia akan cuba jaga diri dia, akhlak dia mengikut akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekerja macam ini Nabi janjikan syurga. Ayuh para penonton yang dikasihi sekalian, kita jadi manusia yang dijanjikan oleh Nabi syurga. Dunia kita untung, akhirat kita untung. Itulah sia daripada saya Dr. Mia. Alhamdulillah. Uh, begitulah tadi tentang sekalian kesimpulan yang begitu baik yang dibuat oleh Dr. Mia dan juga uh, Ustazah Nur Hafizah Musa di atas tajuk kita pada malam ini uh, Kita ucapkan terima kasih kepada pasangan duet panelis kita pada malam ini Dan kita ucapkan terima kasih juga kepada penganjur kita, Kementerian Sumber Manusia, Institut Integriti Malaysia, Jabatan Perkhidmatan Awam, QPEC uh, Dan juga kita ucapkan berbanyak-banyak penghargaan kepada yang berhormat Timbalan Menteri, uh, yang berhormat Dato' Sri kerana sudi hadir bersama dengan kita pada malam ini insyaAllah Saudara penonton sekalian, saya tertarik dengan khulasah yang dibuat oleh kedua-dua panelis yang menyebut tentang kesihatan hati dan hati kena murni. Walau sebanyak mana ilmu yang dicurah, jika tidak hati dibelah dengan muhasabah dan diasah, tentu tidak ke mana. Oleh itu, luaskanlah hatimu seluas lautan. Walau sampah datang memuntah, air lautan tidak pernah bening. Tetapi jangan sempitkan hatimu sesempit dalam bencana. Masakan sampah setitis tinta boleh mengeluhkan airnya. Kita hayati bersama. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.